Hi, Ching Dong Rock. Ching Tini, kaisa bala no interesting challenge slash mukbang tu hai no rambus kango. Feature nga ni kumoy. Iko bahan MOSDENG. Tengka yung kaya alu MOSDENG. Omukai Marika, seriously.
roti mesti wajib masak sana. Wah. Malah kan ini apa? Mesti wajib roti first time saya temu. Terakhir lah. Kamu mana? Sila, kamu. Terakhir ni. Shalawali ke jai ho. Oh, problem. Roti be mesti le marung kha. Ikan smooth tadi kalau. Nah. Kamu dengar ke puna tunggu dulu dah. Ni si cong sia. Ambil dah. Ada kata ekspor dengan orang mungkin. Bibu tadi bini, kumui. Wah, ani yak ni kana sikit thong zau ta, sikit thong zau ta bo. Mana tahu ke nang chef rong ni go strok kan nang kamu ni. Cinmu itu sah? Ha? Cinmu dah. Cinmu masa ya aku. Tapi bibu tadi saya kau hang mazir lo calang kah bo. Cinta lo cinta calang kah bo. Sikit kurang jumpa ya. Oh, lucu baik. Mesti lah, kubu nak kan lifetime of bogelak. Om, cawe yang ni elektro bi yang kira metro jail call sah sama sah sama ni. Sekarang kubu ni apa bogelak ni? One eternity later. Macam mana? Macam mana? Pakai kau leh. Bukan tu, tu service saya kita saja mula. Tidak, tidak, tidak. Kini kita bohok. Anjir, roti sih masih masa suruh roti ke pasangan kah? Sin mui ke pas beli ya? Oh mah. Bukan tinjau mana, agam korang cara dunia 5 cm orang kah? Kita neng bang half last. Oh. Eh, nim ke nim pom? Pom ya. Hi, nung sah di. Mosden udah sama liya, direct. Misi mus masa sana. Tahu last dom, one mosden. Orang kau buk haman. Bahan najung naik aku. Last month then, bye. Roti, awesome tau so. Aku nak. Anja pas bye kah? Aku nak mister bye kita. Oh ma, oh roti bye mister lah, pura. Kita world class. Please, roti bye mister China ni norak. Especially lo, oh rumali roti ni dah. Especially rumali roti bye. Om buat sengsai, um gong kabel. Cawui. Excuse me, ini buat first time macam. First time. Last. Abang ni norak jual se favorite bawang kah. Iko, saya kalau tomato, alun kan tangan jangan bela ini kau bangha. Bela mana? Kalau TV nak saja mana, aku, kau boh. Nih, ani kah Iko? Misi nasi. Terima kasih. Last tu kita buat masa ni. Sorry, aku tak sempat. Bukan alam nanya. Anjung tu favorite bom senda. Ini discovery. Roti bay, mesti. Jauh kan, kalau saya mesti cair jadi. Kamu sugar kau macam apa? Cini mana just saya. Aku cini kan saya yang mau bagi roda. Smooth, like ya. Orang je cair tu item. Jauh kan MOSDENG. Jauh kan MOSDENG. Alu MOSDENG, kamu tu MOSDENG. Tapi perubahan MOSDENG ni ni. Saya sebenarnya MOSDENG kat tiga jauh kan MOSDENG kan. Tapi one suku jadi all challenge one suku tak kah. Tapi one suku yang kamu idea ni bukan aku tu kah mah. Next challenge. Regret. Next challenge ini singkang kena momo. Cabi Simon. Ang singkang ini Simon disclaimer itu mau take sa spoiler wo. Ang pondrotan bihi cai mia. Aron bok kati thina. Ang mau already bista sa tak se. Ini kena pergi ada momo logi talk masa tahun lain ta. Momo betok bo. Momo sampai talk sama dia. Ma. Mau ira izamu ga. Sengkene kita on camera tak naik, off camera orang ramah tuan saya cakap bro. Off camera and borong orang sama sah. Neng sah sih ini. Food review sih mak kesana. Yang tu video rok family askal, kita rest cili itu mau. Vacation mode. Vacation mode tu tabu, most probably April end or May tu start kesana. So ni ni overall, kini obatan bagi treat hebong kan. So thank you. Tak kira bawa musung kan ke pelian nama open, cara pasti ada tuh pergi. Tuh pergi, jangan lepas tuh pergi. Tuh pergi, sen stamp sih sana, sen lo sari tadi kau food challenge kalian kan, kan orang pergi. Setup tunggu light charge lagi kau. Terima kasih.
catching the vlog as a teeny mukbang. Thank you so much for watching. Hopefully, something related to authenticity. And we'll see you soon. Bye.